Ketua Jurulatih Perseorangan Lelaki Negara Dato' Mizbun tidak mahu ada jurang antara beliau dan pengarah kejurulatihan Persatuan Badminton Malaysia BAM Wong Chun Han, lebih-lebih lagi ketika misi emas Olimpik Tokyo 2020 jadi buruan. Antara cabaran yang bakal dihadapi Chun Han apabila dia memulakan tugas Januari 2019 adalah untuk peroleh iktiraf daripada jurulatih senior seperti Mizbun. Apatah lagi Mizbun pernah membimbing Chun Han untuk satu ketika sebelum naik juara dunia 2003 itu bersara pada 2012. Saya pun tahu bahawa Chun Han adalah anak didik saya yang saya pernah jaga dia tahun 2002 dan selepasnya itu. Dan saya tahu bagaimana karisma dia, bagaimana pendirian dia, bagaimana disiplin dia. Saya percaya. Cuma saya harap dia boleh berinteraksi dengan saya secara profesional. Jangan rasa macam saya ni ada atas sikit daripada dia ke, dia rasa macam mana pun ada rasa tergugat. Itu biasa. Sebab apa ni, yang penting ialah daripada bab teknikal tu yang kita perlukan daripada skuad kebangsaan sekarang ni. Daripada perspektif skuad perseorangan lelaki, ada peningkatan prestasi menerusi pemain seperti Leong Jun Hao, Tan Jiawei, Cham Jun Wei dan Lee Zijia. Dan Mizbun mengharapkan agar Chun Han beri kepercayaan kepada dia untuk meneruskan program skuad ini tanpa perubahan drastik. Yang saya harap ialah restu daripada dia dan juga daripada management atas ialah itu adalah perancangan saya. Saya yang bertungkus lumus di bawah ni melihat bagaimana saya melatih budak-budak, bagaimana saya mempersiapkan, tetapi ianya sekiranya ianya mendapat tingkatkan luar daripada kotak pemikiran saya, itu biasanya akan banyak boleh mengganggu. Jadi apa yang saya buat contohnya, saya tanggungjawab.